Hi everyone, today we're going to do a video lesson on page 154 in your full blast textbook. Video 7, trees. A, complete the crossword. Then watch part 1 of the video and check your answers. Buat kekasilan kata dulu, baru tonton part 1 video dan periksa jawaban Anda. Across, melintang. 2, the tree didn't blow down in the storm because it had strong. Pokok itu tidak jatuh semasa ribut kerana ia mempunyai yang kuat. 3, there wasn't much light even during the day because it was a forest. Tidak ada banyak cahaya, walaupun pada waktu siang, kerana ia merupakan hutan. 5. I was walking along and a fell from the top of the tree and almost hit me on the head. Saya sedang berjalan dan 1. Jatuh dari atas pokok dan sedikit lagi kena kepala saya. Down. Ke bawah. 1. Kyle searched the, but he couldn't find his watch because there were too many leaves. Kyle mencari di, tapi dia tidak dapat jumpa jamnya kerana terlalu banyak daun. 4. Some animals of the rainforest spend all their lives in the and never come to the ground. Ada hewan di hutan tinggal di dan tidak pernah turun ke tanah. 5. The of this tree is more green than brown. Pokok ini lebih hijau dari coklat. B. Watch part 2 of the video. Then match to make true statements. Tonton part 2 video. Kemudian padankan. So dalam bahagian ini, 1 hingga 4 ialah pokok, A hingga D ialah kenyataan tentang pokok itu. So kamu kena padankan ayat kepada pokok yang betul. A. Is the oldest tree in the world. Pokok paling tua di dunia. B. Is the largest forest in the world. Hutan paling besar di dunia. C. Is the tallest tree in the world. Pokok paling tinggi di dunia. D. Is the smallest tree in the world. Pokok paling kecil di dunia. C. Watch part 2 again and choose A, B, or C. Tonton part 2 lagi dan pilih A, B, atau C. 1. What is not true about trees? Apakah yang tidak benar tentang pokok? 2. What is true about the dwarf willow? Apakah yang benar tentang dwarf willow? 3. How old are some of the bristlecone pines in the southwest of the USA? Berapakah umur bristlecone pines di southwest USA? 4. Where can you find 1/3 of all the earth's trees? Di manakah Anda boleh jumpa 1/3 pokok-pokok di dunia? 5. How high is the rainforest canopy? Berapa tinggi rainforest canopy? Exercise D. Watch part 2 again and write T for true or F for false. Tonton part 2 lagi dan tulis T untuk benar dan F untuk tidak benar. 1. A family of 4 can receive their daily oxygen from 2 mature trees. Sekeluarga berempat terima oksigen harian dari 2 pokok matang. 2. The tallest trees in the world are about 1,000 meters tall. Pokok tertinggi di dunia adalah dalam 1,000 meter. 3. Bonsai trees grow small naturally. Pokok bonsai tumbuh kecil secara semula jadi. 4. The dwarf willow is able to survive in difficult hot environments. Dwarf willow boleh hidup dalam persekitaran yang panas. 5. A tree with 100 rings is a century old. Pokok dengan 100 bulatan berumur 1 abad. 6. The Amazon rainforest has got a high canopy because trees fight for sunlight. Amazon rainforest ada canopy yang tinggi kerana pokok-pokok bersaing untuk mendapatkan matahari. E. Discuss. Bincangkan. What is your favorite tree? Apakah pokok kegemaran Anda? What is the biggest forest in your country? Apakah hutan terbesar di negara Anda? So that's all for today. Thank you for watching.